Kombinasi dasar pembangunan negara dan negeri yang senada dan seirama telah meletakkan Sabah di landasan yang tepat untuk terus maju dan mara ke hadapan, kata Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor. Beliau turut menekankan pentingnya hubungan antara Sabah, Semenanjung dan Sarawak. Hajiji mengakui terdapat kemajuan dalam pembangunan sejak pembentukan Malaysia, tetapi masih ada kekurangan yang perlu diatasi. Justeru, menerusi gagasan Malaysia Madani dan Pelan Pembangunan Sabah Maju Jaya SMJ yang sejajar dengan matlamat kerajaan negeri, pihaknya akan berusaha meningkatkan ekonomi dan taraf hidup rakyat. Dalam pada itu, peningkatan perdagangan Sabah mencapai rekod tertinggi dengan nilai perdagangan meningkat sebanyak 35.4% dalam tahun terakhir. Sabah juga telah mencapai pencapaian dalam sektor minyak dan gas, khususnya SMJ Sendirian Berhad yang telah menerima penarafan AAA oleh Risk Assessment Model Ratings, RAM Ratings, untuk menaikkan sukuk bernilai RM10 bilion. Hajiji, alam panah.